Assalamualaikum. Hai, saya Cikgu Jai. Ada yang tanya saya, Cikgu Jai, macam mana kita nak uh, tatbik hasil kerja murid atau pentaksiran murid dengan mudah dan cekap. Bagaimana kita nak kongsikan hasil kerja tersebut kepada ibu bapa memandangkan kita menggunakan pelantar Google Classroom. Sudah pasti Google Classroom tidak boleh diakses oleh ibu bapa kecuali ibu bapa yang menggunakan ID delima anak-anak mereka. Namun pada video ini saya akan kongsikan macam mana nak tadbir dan urus hasil kerja murid serta boleh dikongsikan kepada ibu bapa supaya ibu bapa juga boleh melihat perkembangan PDPR anak-anak mereka. Namun sebelum itu Okey, pertama sekali a uh, cikgu-cikgu kena buka uh, Google lah. Ha uh, okey. Dan type padlet.com. Okey, macam saya saya dah ada account jadi a uh, adalah dia saya punya hasil kerja Padlet saya ni. Tapi kalau cikgu belum ada account, okey saya log out semula. Cikgu boleh uh, log in ataupun sign up lah. Okey, macam saya saya login menggunakan, saya sign up menggunakan akaun delima saya. Okey. Dan ini adalah hasil uh, semua Padlet saya. Okey, baik. Saya nak terangkan sikit. Kalau cikgu menggunakan akaun percuma, Padlet ni hanya boleh visible tiga sahaja. Tapi oleh sebab saya guna akaun berbayar, jadi saya punya uh, Padlet ni unlimited lah. Uh, kalau cikgu Nak ambil akaun berbayar Sebulan RM15 Setahun RM144 uh, Memang agak mahal uh, Tapi saya pun berkongsi dengan orang lain lah Maksudnya tontong seorang separuh lah uh, Dia buat kerja dia Saya buat kerja saya lah uh, Dalam satu akaun Dan Saya rasa tak ada beza sangat pun Antara mahal Apa tu antara Percuma dengan yang akaun berbayar ni Beza dia Ini je lah Kalau berbayar Dia boleh kita boleh Uh, keluarkan semua uh, kita punya padlet kalau kita ambil akaun yang percuma kita boleh visible tiga saja tapi kalau masa kita tiga tu bila kita nak buat satu tu sama ada kita kena delete kita punya padlet yang keempat tu ataupun kita kena archive lah kalau kita archive dia simpan dalam folder archive ni lah ok baik saya nak tunjukkan macam mana saya buat contoh macam ni ini uh, hasil kerja murid ataupun uh, pentaksiran yang saya lakukan pada minggu lepas Okey, saya oleh sebab saya mengajar tiga kelas terus, jadi saya dah letakkan ni nama kelas dan saya copy paste nama pelajar satu-satu. Okey, of course, uh, dia membuatkan banyak kerja tapi kita buat sekali saja. Bila kita dah copy paste satu-satu nama murid kita dalam template ni, kita hanya perlu remake sahaja nanti. Okey, nanti saya akan tunjukkan macam mana nak buat. Tapi sebelum tu, macam mana kita nak buat macam ni, saya akan kita akan tunjukkan. Pertama, kita make a padlet. Okey, dia ada beberapa template eh, lah yang boleh kita pilih dan yang boleh kita gunakan. Okey, kalau nak buat yang macam saya tadi, kita pilih chef. Okey, baik. Uh, kita tukar tajuk dia. Kata nama khas. Okey. Yang ini kita tukar description di dia. Okey, baik Kita next Dan kita boleh start posting First column Kalau saya tadi, saya letak nama kelas lah Okey, saya akan letakkan nama kelas 5 Save Yang kedua mungkin 5 uh, smart 5 okay, smart Okey baik. Selepas itu, kat bawah ni kita nak letak nama anak murid kita. Kenapa kita letak nama anak murid kita? Yang pertama, supaya dia jadi tertib dan teratur macam ni. Okey. Yang kedua, supaya mudah untuk kita lihat nama anak murid kita penuh. Ha, daripada anak murid kita tulis, kadang-kadang dia tulis nama tu kerja besar, kerja kecil. Uh, ha, lepas tu pula tulis nama tak penuh. Jadi, kita tulis siap-siap nama dia. Okey, baik. Bahagian title ni biasanya saya akan tulis nama anak murid saya yang penuh lah Aa, Saya cari nama anak murid saya sekejap Aa, Dokumen Okey ni Okey baik ni senarai nama anak murid saya Okey katakanlah. lah Uh, dia agak leceh pada awalnya sebab kita kena copy paste satu-satu uh, okay. Tapi benda ni kita buat ni yang kita copy paste nama pelajar ni Sekali sahaja Sebab lepas tu nanti kita tak payah uh, copy paste lagi kita hanya just uh, Remix sahaja. Okay cukup saya copy tiga lah untuk Sekadar untuk tutorial ni saya copy tiga sahaja Okay baik Uh, bila kita dah copy macam ni, nama pelajar macam ni okay. Sekarang kita nak kongsikan kepada murid kita Supaya mereka boleh boleh mengisi jawapan-jawapan uh, yang ada okay. Dia orang boleh kat sini edit post ni Dia orang boleh letak jawapan-jawapan dia orang okay. Macam mana kita pada bahagian share ni Kita klik bahagian share uh, Kita tukar privacy dia okay. Dia boleh private dia boleh ada letak password Dia boleh letak member only Tapi saya biasa untuk level saya Cikgu anak murid saya pun dah jam 5 Saya akan letak secret lah Public ni maksudnya Siapa-siapa yang ada pautan internet Dan ada paut link palette ni Dia boleh access lah Okay Jadi biasa saya akan letak secret Sebab link ni saya akan kongsikan uh, Di dalam Google Classroom Okay Visitor permission ni dia ada 3 Can read. Can write ni maksudnya anak murid siapa yang ada link tu anak murid kita dia hanya boleh baca saja. Okey. Can write, can write and add, uh, add post. Tapi dia tak boleh edit. Okey. Apa beza can write dengan can edit ni? Can write ni, okey, uh, can write ni ketika dia nak edit kat sini tak boleh. Ah uh, tapi dia boleh tambah. Ah uh, dia boleh tekan tambah. Ha, jadi, bila kita dah letak nama anak murid kita, pastikan pada bahagian privacy ni, kita letak secret, tapi pada sini kita letak can edit. Sebab apa? Sebab kita nak dia edit template yang kita dah buat ni lah. Maksudnya, kita, kita nak bila dia dah letak kat sini, contoh nama dia Raudah, dia letak kat sini, dia dah boleh type dah terus. Ha, okay, kata ayat dia yang, ayat uh, apa ni, ayat menggunakan kata nama khas tadi. Okay, Amal Padang Berlari di Padang Okey baik Maka dia, dah, dia boleh edit terus Kalau kita nak test Boleh tak boleh senang aja. Kita share Dan kita copy link Dekat clipboard ni Kita masuk melalui incognito. ni okay. tu Boleh edit tak? Ha, boleh edit. Okey baik uh, ada isu timbul dia kata bila ada anak murid uh, akan edit nama orang lain uh, sebab itu saya kata awal-awal tadi uh, kita kena letak nama anak murid kita supaya yang pertama dia orang tak tulis dekat nama orang lain uh, dan yang kedua untuk memudahkan kita sendirilah. Okey jadi boleh edit ni maksudnya pelajar-pelajar boleh edit tugasan mereka lah. boleh datang dan edit tugasan mereka. Okey baik cikgu. Uh, bila cikgu dah type nama-nama murid ni tadi kan. Uh, sebenarnya cikgu hanya perlu buat sekali saja sebab apa? Padlet dah sediakan button remake ni. Jadi bila cikgu remake ni, maksudnya kita akan copy balik template ni. Sama ada kita nak copy design ataupun copy post. Jadi bila selepas cikgu type semua nama-nama murid cikgu tadi, cikgu terus uh, remake supaya cikgu tak perlu ulang balik untuk copy nama-nama anak murid tadi eh contoh uh, saya close dulu katakanlah saya uh, saya nak saya nak delete ni dulu eh supaya saya uh, contoh ni dapat cuba nampak dengan jelas okey uh, yang ini pun saya delete komen ni okey yang ini pun saya saya ungrade balik cantik okay, baik cikgu dah ada katakanlah dah penuh nama anak murid cikgu ni cikgu hanya remake kembali okey copy design copy post dan ah cikgu letak nama master. Saya suka letak description ni supaya senang saya nak uh, saya nak cari balik nanti senang. Okay. Sikit. Sampai. Okey, dia akan keluar balik uh, sama macam yang asal. Sebab tu kalau tengok kat sini saya ada satu pellet nama dia master. Okey. Maksudnya kat sini saya ada khusus untuk semua nama anak murid saya. Ha, jadi bila saya nak buat satu lagi pellet yang yang memerlukan saya menulis semua anak-anak uh, murid saya perlu menjawab, maka saya dah siap dah pellet ni. Saya hanya perlu remake remake uh, supaya saya tak perlu uh, apa ni uh, copy paste balik nama-nama mereka. Seterusnya, kita dah share Okey, sekarang macam mana kita nak bagi supaya kita boleh buat pemarkahan, pentaksiran dan juga kita boleh bagi ulasan terhadap ayat ni. Okey, pada bahagian setting tadi di bawah sikit, okey. Kita allow comment. Okey. Comment ni kita jangan allow awal-awal sebab apa nanti kita takut budak yang komen. Uh, dan reaction. Okey, reaction ni ada pelbagai lah. Ada like, ada vote, Uh, VOTE ni biasa kalau saya buat untuk PAK 21 Maksudnya saya minta 5 atau 10 orang murid Tuliskan jawapan mereka, pelajar-pelajar lain akan VOTE jawapan mereka Sekejap eh Okey, haus Pelajar-pelajar lain akan VOTE jawapan mereka Okey, mungkin kita buat satu ayat uh, soalan atau berikan pandangan terhadap apa-apa sahaja yang berkaitan dengan PDP kita. Kita minta 10 orang murid. Okey, kita tulis nama mereka siap-siap. Okey, 10 orang murid tu bagi pandangan mereka dan pelajar-pelajar lain pun akan vote ataupun bagi star lah pada jawapan mana yang mereka suka. Okey. Ah uh, itu kalau saya buat uh, PAK 21 menggunakan Padlet. Okey, tapi kalau kita nak bagi pentaksiran, kita nak bagi markah, kita boleh gunakan grade lah. Maksimum biasanya saya akan letak 10 lah. Okey. 10 maksimum dan save close jadi bila pelajar buat kerja mereka saya boleh bagi markah di sini okey dua markah dan saya boleh letak komen dekat situ okey lepas pelajar semua dah siap uh, katakanlah kita bagi dudik ni uh, 3 hari okey 3 hari lepas semua pelajar siap kerja-kerja mereka saya akan bahagian share ni saya akan ubah balik change privacy ni kepada can read sahaja maksudnya saya share link ni saya masukkan dalam group WhatsApp ibu bapa saya bagi tahu saya telah semak saya telah berikan ulasan dan saya telah berikan pemarkahan uh, jadi ibu bapa boleh tengok hasil kerja murid. Okey, jadi sekiranya ada murid lagi nak atau ada parent kata cikgu boleh buat lagi tak, saya akan bukalah balik dan pelajar boleh edit semula, ada boleh tambah jawapan-jawapan mereka. Okey. Uh, bagi saya uh, sangat menarik uh, benda ni mudah, uh, ada percuma. Uh, pada mulanya saya pun guna percuma juga, tapi saya bayar bila saya buat yang ini. Saya nak tunjuk sikit. Saya buat dashboard ni. Okay, dashboard ni dia menghimpunkan keseluruhan bahan PDP saya okay, baik dari segi video rakaman, baik daripada video flip classroom tugasan-tugasan pelajar, mahupun tugasan-tugasan uh, pelajar, -tugasan, mahupun nota-nota bahan slide yang saya gunakan Oleh sebab macam saya katakan tadi uh, kebanyakan kita masukkan, buatkan, muat naik bahan tersebut di dalam Google Classroom, ibu bapa tidak mempunyai akses untuk go kepada pergi ke dalam Google Classroom tersebut. Ha, jadi saya gunakan Padlet ni sebagai alternatif, alternatif untuk saya muat naik bahan-bahan pembelajaran. Di samping saya muat naik juga di dalam di dalam Google Classroom. Jadi ibu bapa juga boleh menyemak hasil tugasan murid, boleh tengok slide-slide pembentangan saya, boleh tengok video rakaman PDP, okey boleh tengok juga apa ni topik-topik yang telah telah saya ajar. Okey, sebab apa? Pada macam contohnya tadi, kalau saya nak tunjukkan, uh, ni kata nama khas tadi ni. Okey, ketika budak nak, uh, murid nak jawab, dia boleh upload gambar. Okey, dia boleh letakkan link, dia boleh muat naik bahan, ataupun boleh buat carian-carian di Google. Jadi, semuanya boleh dilakukan. Sebab itu ketika saya buat dashboard ni, okey contoh, saya buat dashboard ni, saya tambah. Okey, katakanlah saya nak... Tak okey latihan. Bahas. Okey, baik. Saya letak kat sini a uh, katakanlah okey tarikh dia a uh, 1 Julai 2021. Okey. Saya hanya perlu share yang ini. Copy di sini dan saya masukkan pautan dia di sini. pula Di tengah-tengah hari ni internet tak bagi kerja sama juga Ah, Tapi macam tu lah cara dia lebih kurang cikgu-cikgu Dan uh, bila saya share ni okey, Bila saya share ni Saya akan bagi read saja, Can read saja. Sebab Uh, saya tak benarkan lah kalau dia, dia, dia orang baca nanti dia orang boleh ubah pula jadi hanya boleh can read saja supaya mereka boleh baca dan klik saja okey jadi kata kalau parent dapat pautan ni okey contohnya saya copy okey saya masuk pada itu okey parent akan dapat paparan dia beginilah uh, mereka tak boleh tak boleh edit tak boleh ubah tak boleh apa just kalau mereka kata okey ni tadi laporan dia just mereka boleh klik parent boleh klik untuk tengoklah hasil kerja murid mereka. Baik, eh, hasil kerja murid kita. Anak-anak ha, mereka. Okey, baik. Uh, saya rasa palette ni sangat bagus. Uh, mudah. Uh, menarik. Pelbagai warna. Interaktif. Banyak bahan. Bahan boleh kita upload dan sebagainya. Uh, dan saya rasa untuk cikgu-cikgu seperti saya. Seperti cikgu Bahasa Melayu, Bahasa Inggeris. Yang menggunakan medium-medium. Uh, yang perlu menulis, pelajar-pelajar perlu membina ayat dan sebagainya. Padlet sangat bagus dan sangat mudah untuk kita gunakan sebagai bahan PDP kita lah. dan antara sebabnya dia banyak template lah macam saya katakan tadi. okay? Contohnya macam saya katakan tadi kita boleh tengok bila kita make a Padlet ni, kita boleh guna wall, kita boleh macam tadi saya guna chef. Kita boleh guna wall. Bila kita guna wall ni, pelajar bila dia lontar idea, idea tu dia akan susun dalam keadaan yang tersusun dan tertib. Okey kita boleh guna timeline juga Kalau kita nak guna timeline mungkin kita mengajar sejarah Kita boleh buat timeline supaya idea itu disusun Okey saya guna juga timeline ni bila saya ajar uh, Bila kita nak bina rangka karangan contohnya Okey pelajar akan susun idea karangan mereka secara secara berturutan. Okey, berturutan. Sangat menarik. Uh, yang lain tu saya rasa cikgu boleh explore sendirilah lah Cukup saya sebagai pencetus Catalyze kepada idea-idea Dan saya yakin dan saya percaya Ramai yang cikgu dah gunakan uh, Padlet ini Tapi untuk mereka yang bertanya Saya kongsikan video ini Okay baik cikgu uh, Akhir sekali but, uh, Last but not least uh, Padlet juga telah sediakan Supaya aplikasi tersebut boleh di download uh, di telefon-telefon cikgu. So, cikgu boleh menyemak tugasan-tugasan pelajar uh, menggunakan telefon bimbit. Uh, lebih mudah, uh, lebih senang untuk cikgu memberikan markah dan juga memberikan komen-komen atau ulasan kepada hasil kerja murid. Itu saja daripada saya. Saya harap anda semua enjoy dengan video ini dan gembira ketika melaksanakan PDP. Tak payah pening-pening cikgu. Kita enjoy je. Assalamualaikum.